Hujan, kalau turun kita mengeluh, kenapalah hujan. Kalau tak turun pula, kita tanya, kenapalah tak hujan, panas ni. Macam itulah adik-beradik. Kalau ada tu kadang-kadang rasa menyampah je. Macam anjing dan kucing jumpa nak bertekak, nak bergaduh. Kalau tak ada tu, rindu juga tu sebenarnya. Tapi yang gaduh-gaduh tu sebenarnya yang akan buatkan adik-beradik tu rapat bila dah dewasa nanti. Untung tau kita yang ada adik-beradik ni. Anak tunggal kat luar sana, mereka cemburu tengok kita yang ada adik-beradik. Sebab mereka pun ringin nak ada adik-beradik macam kita. Adik-beradik ni juga macam superhero. Function diorang last minute. Bantu kita, ringankan beban kita. Yalah, hero kan biasalah last minute baru keluar. Adik-beradik sebahagian daripada kita, dan kita sebahagian daripada mereka. Kadang-kadang tu gaya mereka macam tak kisah sangat, tapi sebenarnya apa yang jadi pada kita, mereka ambil tahu, mereka ambil berat. Kita ni saling melengkapi dalam keluarga. Adik-beradik ni lah yang membuatkan keluarga nampak meriah dan sempurna. Dan suatu saat nanti kita semua akan buat haluan masing-masing, dan pasti kita akan rindui saat bersama. Gurau senda, gaduh-gaduh tu semua. Hargailah mereka, baik adik-beradik korang.